Assalamualaikum kawan-kawan. Kawan-kawan, nak dengar cerita tak? Okey, sebelum tu, jom kita selawat sama-sama dulu. Boleh? Satu, dua, tiga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Okey, kawan-kawan, jom kita mulakan cerita. Kawan-kawan nak tahu, minggu lepas di sekolah, Ryan dengan Amirul bergaduh. Kawan-kawan tahu tak kenapa? Kalau kawan-kawan nak tahu, jom kita tengok ni. Belikan. Awak, diam. Diminta dulu awak beli. Atau nanti saya belikan yang baru, ya? Ya? Janganlah menangis. Sebenarnya, pensel itu ayah saya yang hadiahkan. Ayah saya dah meninggal. Allahuakbar. Astagfirullahalazim. Maafkan Ustaz, ya? Awak, ikut saya ke bilik guru. Baik, Ustaz. Sabar ya, Ryan. Ha, kawan-kawan. Jangan sedih-sedih kalau ibu dan ayah kita dah meninggal dunia. Banyak-banyakkan sabar, contohi Rasulullah. Itu tandanya Allah sayang pada mereka. Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun anak yatim. Itu tandanya Allah pun sayang pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jom kita selawat sekali lagi. Satu, dua, tiga. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawan-kawan, nak dengar lagi satu cerita tak? Okey, kawan-kawan, duduklah diam-diam. Barulah best saya nak cerita. Minggu lepas, Ustazah Izzah ternampak ada dua orang murid ni menangis. Orang murid ni menangis. Ha, tengok tu. Balkis menangis. Eh, kenapa tu? Oyin, Oyin, janganlah tinggalkan Akis. Oyin, Akis sayang Oyin. Ni Akis ada bawa makanan untuk Oyin. Eh, Akis, kenapa ni? Oyin yang kita selalu bagi makan tu dah mati. Tinggalkan kita, Oyin. Sabarlah, Akis. Jangan menangis macam ni. Kalau Akis menangis, saya pun sedih juga. Eh, kenapa dengan kamu ni? Ustazah, Oyin mati. Allahu Akbar. Tak apalah, Allah lebih sayangkan Oyin. Bagus kamu berdua ni, Akis, Umaira. Kucing ni pun haiwan kesayangan Nabi Muhammad SAW. Banyak pahala jika bagi makan pada kucing ini. Kalau kita sayang pada kucing dan semua makhluk yang Allah cipta, Allah dan Nabi Muhammad SAW sayang pada kita. Lepas ni, kita tanam Oyin sama-sama, ya?
Okey, Ustazah. Kawan-kawan, jadi kita perlulah contohi sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat sabar, sifat penyayang, sifat pemaaf dan banyak lagi. Jom kita selawat sekali lagi. Boleh? Satu, dua, tiga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih kawan-kawan. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu la Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.
persembahan yang sangat hebat sekali dipimpin oleh Cikgu Rizal. Terima kasih Cikgu Rizal.